13 rumah dan 2 masjid terjejas teruk apabila ribut di kawasan Petagak Sabah pada pagi Jumaat. Bagaimanapun, tiada sebarang kemalangan jiwa dilaporkan berlaku dalam insiden berkenaan. 2 masjid yang terlibat adalah Masjid Nur Al-Jannah di Kampung Petagas dan Masjid Al-Mahabbah Kampung Muhibah Petagas. Angin kencang yang melanda daerah ini mulai pukul 1, pukul 12 tengah malam semalam, pagi semalam. Jadi banyak kerosakan yang terlibat dan pihak saya telah melawat ke semua mangsa-mangsa termasuk masjid-masjid bersama-sama pegawai-pegawai yang berkenaan seperti JAINS dan juga pegawai kebajikan dan pihak saya sedang membuat laporan atau perinci untuk mengadakan bantuan-bantuan yang perlu lah. Yang boleh diberikan oleh kerajaan kepada mangsa-mangsa. Tiada mangsa yang dipindahkan ke pusat penempatan sementara, namun pihaknya akan memantau rapat perkembangan insiden tersebut.